Okay, Assalamualaikum, salam sejahtera semua. So sebelum ni kita pernah review kedai Super Power dekat Pasir Gudang, dan saya dekat JB, saya nak terjah lah dia punya kedai dekat Lakin pula. Ya, Bos pun ada, jadi kita pusing-pusing lah jalan-jalan. Ya. Saya tengok tadi macam ada berapa building ni you punya? ya. Dekat Lakin sini sebenarnya ialah HQ aku lah. Bermula dari kecil dulu. Okey. So sini kami ada 6 kedai. Okey. Ada setiap department ada dia punya berbeza lah, macam tinta, wrapping semua ada. Oh, kat depan tu Ini yang wrapping. wrapping. Okey. Kat sini buat Tinted. tinted. Harus untuk tinted. Sebelah lagi? ada workshop. Sebelah ada workshop. Situ ada detailing pun ada. Oh, detailing pun ada kat situ. Situ yes. So kalau yang kat sini? Yang sini aksesori. Sini aksesori. Aksesori yes. Okey. So kita sini ada 2 tingkat. So kita tengok yang ni Dalam tu. So kedai sini memang kurang kemas lah sebab selalu sibuk. So you tengok sampah ni sini sana ada. So ini bahagian aksesori kita. So macam-macam ada Ya, ini ialah Macam nak buat cover punya barang, nombor plate pun. Nombor plate boleh buat. Nak boleh. Oh, semua ada lah. Adalah. Semua ada lah. Cakap macam apa Banyak lagi dekat store. tak ada susun punya. Okey. Okey. So ni bahagian yang aksesori lah, macam fog lamp. Dia aksesori lah, logo-logo. Atas kemas sikit. Atas kemas sikit. Atas kemas sikit. I bawa you atas, mari. Boleh. Macam-macam kan. Kalau sampai I punya kedai sini Lakin pasti kena naik 32. Okey? Kena naik. Kena naik. Sebab kebanyakan barang kita letak 32. So karpet dadu ada, steering ada, defimeter ada. Tengok meter aku. Ayo. Lampu ada. Ni semua ada. Skar plate ada. Macam-macam. Aksesori ni banyak barang tau sebenarnya. Macam-macam juga orang cari. Okey, ini Oh. Ya, ini 32 kita. Okey. So banyak audio, speaker, Android, lampu. Ya, lampu. Okay. Maknanya komplit lah kalau yang kat atas ni dia punya. Kebanyakan barang-barang yang famous dekat atas. Okey. Dekat atas. Kita jalan ni, kita tengok dulu lampu. So ini lampu ni semua kereta ada? Kebanyakan lah yang famous dekat market. Macam yang last video, I dekat Pasir Gudang kan, I pernah kata. Kita memang fokus kilang lampu. So, banyak lampu kita yang design sendiri. Honda, Toyota, Ya. Pro2, Proton, Yes. Mitsubishi. Banyak lah ni. Macam lampu Abino ni. Semua Abino. Ni semua ni. Semua Abino. Ada yang minat yang macam ni kan? Ada yang minat albino, full albino kan? Yes. Lampu depan pun ada. Ada juga, sikit-sikit ada. Okey. So kat sini. Okey. So untuk bahagian yang orang cari ramai itu ialah speaker dengan Android lah sebenarnya. Android player. Macam I cakap lah, kita sudah fokus pada brand RS. Okey. Brand RS ini dia keluar punya barang, I boleh guarantee lebih advance. So kalau kawan tak percaya, datang kedai, kita semua ada sampel. Macam di situ you nampak speaker. Betul? Semua boleh try sebelum beli. Okey? Kita boleh dengar dulu dia punya sound, quality sampai apa. Baru dia harga beli. Okey? Harga kita bermula dari harga mampu milik lah. Mampu milik Mampu milik itu harga. Kualiti cantik. Harga mampu milik. Yes. So kalau Quality memang cantik. Walaupun murah, you boleh try. Sampai puas hati, you baru bayar. Lain kalau tak puas jangan beli. Okey. Okey. So kalau Android yang paling top yang ni. Yang baru dia Golden Series 8 core. 8 core ni dia laju tau. You tengok video. Okey, kita tarik laju sikit. Okey, dia sudah play nampak. Dia tak perlu delay, dia tak delay. Okey, cuba lagi 8 core punya video. Skip dulu. Okey, yang skip dulu, yes. Okey. Dan ini video, kita tarik laju sikit. Okey, lepas tangan, dia sudah play tengok. Handphone kita tak play lagi tau, kena pusing 5 round lagi. Ni Android sudah lebih laju dari handphone. Okey. So ini yang 4 core, ini dia lambat sikit. Maknanya dia ada loading lah. Dia loading. Dia akan pusing, dia baru pergi. Ini patch pertama kita jual brand RS. So kalau harga berbaloi, dia pun berbaloi sebab dia harga bermula dari 200 lebih. 200 dah boleh dapat. 200 lebih. 1 year warranty, 1 to 1. One to one exchange kalau ada problem.
Gambar dia semua clear, bunyi dia semua sedap. Tapi kalau bagi saya, terus Kebanyakan orang nak Golden Series sebab yang ini you tengok laju semua barang baiknya pun baru 700 lebih. betul. Dulu tak ada pilihan, you tak ada boleh pilih yang laju, sebab tu orang terpaksa angkat yang lambat. Okey. Sekarang ada pilihan, kebanyakan customer kita pilih yang laju. Apa dia yang laju? Yang laju. Sekarang pun semua nak laju. Semua nak laju. mungkin kita manusia ni tak boleh sabar lah sebenarnya. Tapi yang bagi orang yang boleh accept dia lambat sikit, dia ambil yang patch lama pun okey sebenarnya. Okey. Dia tak ada masalah isu losak ke, hanya lambat sedikit. Cuba lambat. Dia punya teknologi dia ini dah lama sikit. Lama Kalau sikit. Yang ini Tapi lagi baru. boleh cerita sekarang tengah market punya Android lah. Tengah market punya Android, kita tak mau cerita brand apa lah. Kebanyakan masih 4 core. Masih ialah lambat. Yang boleh buatkan 8 core ini tak berapa brand ada. Okey. Walaupun dia orang ada, harga tu memang gila-gila tinggi. Okey. Saya faham tu, saya faham. Lagi ini Golden Series ada satu function yang dia extra ada tu, dia semua built-in 360 punya modul. Suatu hari you tukar kereta dan pasang 360 kamera, you just add on kamera, sudah boleh Terus pasang. boleh pakai. Terus boleh. Dia boleh display terus Boleh. Ini yang bahagian Android kita punya store banyak. Okey. So stok tak ada masalah lah. Stok tak ada masalah. Kita sentiasa masuk banyak. Ini bahagian kita test lah. Speaker kita brand Ares. Dari Stack One, dari sini. Okey. So maknanya dia orang datang, dia orang boleh dengar satu-satu. Dari sini OEM yang player, OEM yang speaker bermula harga 88. Kalau selalu Mybe Pro 2 beza, dia orang selalu pasang ni. Mi Bash, Two Way. Depan belakang pun hanya RM200. 4 biji sudah tukar siap. Plug and play lagi. Ini Step 1. Original dia memang tak sedap langsung Jauh beza lah dengan kita punya. Kalau yang original. Original, I rasa yang OEM kita ni sudah baling-baling ada satu kali ganda punya baik lah sound dia. Okey. Tapi kalau diorang ada bajet lebih sikit, diorang kat Step yang 1 pun hanya 100 lebih. Sebab tu I mengalahkan customer datang kedai kita dengar dulu. Setiap speaker ada perbezaan dia punya kualiti, sound. So kalau macam ni yang dah Paling high end, paling high end paling high end ni stage 3. Step 3. Yang dekat kita setiap dealer pun banyak jual punya Step 3. Step 3 ni apa kelebihan dia sebab dia teknologi terbaru. Dalam RS saja ada jumpa sebab ini kualiti aluminium. Dia bukan macam ni carbon. Betul. Macam ni carbon menyatakan market maybe dia orang angkat dia sebagai paling baik dekat kita pun hanya 198. Yang kita paling Step 3 ialah ini aluminium. Yang ini berapa harga dia? Kalau yang two-way 300 lebih. Yang ini component set dengan Twitter crossover 500 lebih. Memang tu lebih. Komplit lah tu. Tapi bunyi TikTok. Memang tak keluar kereta lah orang cakap. Kalau sampai sini you dengar, maybe you pun tak mau balik. Tengok stok kita pun sudah hampir habis. Tapi tadi saya tengok ni center speaker Ya, center speaker. Okey, center speaker ni I mau bagi tahu ialah dekat luar negara sudah banyak famous. Tapi dekat Malaysia masih baru. Selain brand kita, brand lain tak ada orang ada lagi. Okey, ini center speaker. Center speaker ni untuk apa ni? Ialah surrounding. Okey, kereta kita kebanyakan hanya stereo. Tutor mic. Okey. Betul. So tak ada center. Betul. So ini kita pasang dekat center. Dia pun tak besar. Kecil saja kan? Kecil saja. Tapi sound dia terang. Kita boleh dengar dia punya surrounding punya sound. Dia punya bunyi tu lebih clear. So kalau macam saya tak ada DSP lah contoh kereta tak ada DSP. Kalau pakai ni semua lebih kurang dah macam pakai DSP lah. Dia tak boleh 100% sama DSP tapi bunyi dia sudah terang. Terang lah. Mungkin ramai orang suka bunyi yang lebih terang sikit supaya dengar tak gabur lah. Sebenarnya. Alat ini pun sangat-sangat murah. You tengok kita punya harga. Bermula 185. 85. Paling mahal pun 215. Ada yang minat petak, ada yang minat bulat. Kita ada 3 jenis. Bulat kecil. 3 jenis kita ada. Ini ialah barang terbaru lah. Kira market untuk audio. So Barang terbaru. Kalau diorang datang, diorang tak beli tapi diorang nak tengok dulu, nak rasa. Kita memang selalu jemput customer kita datang shopping.
Kalau tak shopping, you tak faham apa yang Ares tengah buat. Betul. Kita selalu cerita Ares ni baik sebab kita sudah tekan market audio ni 120 tahun. So kita tahu barang apa yang baik. Tapi kita pun cuba nak bagi kawan-kawan datang dengar sendiri. Daripada kita asyik cakap baik. Yes. You datang dengar. Dia kalau macam saya record sekarang pun, kalau bunyi dia pun tak sama macam kalau kita ada dekat depan. Tak sama. Tak sama. Selalu macam I handphone buat video, I record. I dengar, alamak, kenapa dengan lagi ni jauh beza. Sebab record tu lain. Betul. Kalau you dengar sendiri tu lain. Ya, betul. Oh, nice. Korang kena datang. Kena datang. Kita punya branch semua ada test ini. Semua ada tempat test. Termasuk you nak cari dealer, satu Malaysia akan datang punya dealer Ares, dia pun semua ada tempat untuk test. Semua ada. Shah Alam sudah ada, itu Tegas Strait ke Ares. Betul. Okey. Kuantan pun ada. Perak pun ada, Penang pun ada, Melaka pun ada. Okey, ini semua sudah ada dealer Ares. Nanti lepas ni banyak lagi lah. Lepas ni banyak lagi. Rasa banyak lah sebab barang baik ni pasti orang lebut-lebut nak pergi jual. Barang baik. Alright, so kita ada sini ada Twitter full range. Ya. Macam-macam lah. Ini ada Twitter yang size besar, size kecil. Kan? Yang paling bernilai punya selama ni I jual barang brand yang lain. Hanya brand Ares saja boleh bagi warranty 1 tahun walaupun speaker. Maknanya kalau ada problem, want to exchange ke macam mana? Yes. You datang balik lah. You pergi mana dealer, pergi, you lost, you jumpa dia balik. Boleh tukar. Kualiti yang baik tu tak takut bagi warranty. Sebenarnya itu. Ayat ni baik kan. Kualiti yang baik punya, dia tak takut bagi warranty. Betul. Dia bagi warranty sebab benda baik. Yes. Macam beli kereta, dia bagi warranty 5 tahun. Sebab dia confirm 5 tahun. Yang kualiti baik ni, you nak jumpa dia losak pun jarang lah. Betul. Jarang lah. Kecuali kita paksa bagi dia losak, mungkin lah dia boleh losak. Kalau setengah nak layan dengan lagu ni, okey, tak ada masalah. tak ada masalah lah, bos. Okay, so dulu pun kita pernah review seat. So seat pun ada juga. Ya, seat. Hari ini banyak berterima kasih pada Aulia juga datang. Terkejut, Aulia sampai lagi JB. Sampai JB cari you lah kan. Aku tambah satu mic sudah boleh cerita lah. Nak tanya you, itu arus sudah settle? Settle. Ya, sudah boleh buat laju lah? Sudah boleh laju. Tapi sekarang sudah tambah over banyak. Ini next balik. Next I mau betul-betul buat I arus jadi audio punya showcar. Bermakna I boleh buka bonet, I boleh bagi semua orang dengar, boleh layan Ares punya woofer. Okey. Itu dalam punya audio semua Ares lah. So macam, yalah kalau kita tengok yang model yang macam ni, biasanya untuk end user yang pakai untuk harian. Untuk dalam lilas dalam kereta. Yes. Tapi kalau macam yang ada jenis yang player suka main audio, suka speaker banyak, macam tu macam mana? Itu ada dia punya barang yang khas untuk pergi pertandingan. Pergi boleh buka bonet. Okey. Boleh show off. Itu ialah kira PA punya speaker. So Ares pun ada. Okey. Nanti kita akan show semua barang Ares tengah market. Tapi yang itu coming soon ke? Coming soon. Coming soon lah. Maybe next event besar-besar Ares akan buat. Nanti orang akan nampak semua alat-alat yang Ares punya audio. Dia akan bagi tunjuk lah semua orang. Okey. Alright. Okey gang, so kita pun dah tengok daripada luar sampai ke dalam. Tapi yang menarik sebenarnya kat dalam ni banyak lagi barang-barang dia kan. Tengok kat sana. Semua adalah macam-macam lah. Ya. Hai. Yang kebanyakan yang laku dalam kedai aksesori ni kita ada lah. Ada. Kalau nak buat tinted kereta yang biasa, tambah gelap saja atau nak betul-betul tahan panas, kita pun ada. Ikut kepada bajet dia orang. Okey kan, nampak tak kenapa saya pakai baju Ares ni? Tunggu. Ya. Okey, so kalau korang berminat, korang boleh datang dekat Superpower, dekat Lakin. Yes, Lakin. Ataupun dekat Pasir Gudang. Yes. Ataupun dealer-dealer yang lain lah. Ada dekat Melaka, dekat Perak, dekat Shah Alam. Ya, kat dekat Kuantan. Penang pun ada. Penang pun ada. Aku kalau kawan yang dari jauh ni, dari negeri lain ni selain Johor Bahru, I memang saja kawan semua pergi kedai dealer Ares.
search Ares dealer. Okey. Akan datang semakin banyak ada. Okey. So try pergi. Anda baru faham apa yang kelebihan Ares, produk-produk Ares. Ataupun korang tengok dekat social media, diorang pun selalu update kan Ada. pasal barang-barang ni lah. Yes. Kalau korang minat, korang beli. Yes. Ataupun beli online pun boleh kan? Boleh online pun boleh. Ha, Beli pasang online pun sendiri pun boleh. Masih sama lagi ayat aku. Try dulu sebelum beli. Yes. Biar puas hati dulu. Okey, yang penting ada warranty. Okey gang. So kita pun dah habis pusing dah. Kita jumpa lagi next video. Kedai mana lagi kita nak terjah. Yeah. Assalamualaikum. Bye.